Thanks to Canon sebab bagi pinjam kamera. Mahal siap. Okay, kita dah selamat dekat track bawah orang berlepas. Kita tak ikut jalan biasa, kita ikut jalan batu. Memang turun daripada naik di batu, naik menjunam. So this is the crew. One Leng Goy, thanks for support me. So first target kita, kita nak dapatkan satu gambar light trail untuk orang bypass. Kalau boleh mampu itu. Orang bypass pakai phone. Diorang punya tripod. Punya kasut ni. Teddy babe, power babe. Salah seorang ni. Ni shutter dah buka berapa lama ni. Tak buat, sorry kacau. Phone, kena shutter dulu kena ni. Yang tu susah tu babe. Tu kita, babe, tu kita ni nak. Dia dah sampai kat pokok besar. Okay, kamera road. Cream. Kitchen je lah. Hai. Okay guys, so lepas tu kita dah ni. Aktiviti seterusnya adalah mandi sungai. Yes. Okay lah eh. Yes. Okay eh, kamera kitchen. Pegang ni je ke? Okey. Okey. Guys, santai eh. Tu 2 3. So dia lah yang tolong buka tripod kita hari ni. Ha, nasi Miroy tengah ambil gambar orang bypass nak mencuba kat sana. Sunset dah habis. Tapi memang cun lah. Orang bypass terang dengan lagu and then satu bandar rawang dengan. So this is the best view guys. Thank you korang guys. Yes, thank you Leng, Roy, Jay and Amin. And thank you to Canon Malaysia sebab bagi pinjam Canon ASR untuk vlog kali ni.